What's up? Can a low come up in your crib? Man, fuck you. I see you at work. Adapun Tuan Hamba usahlah berasa amarah terhadap diri hamba ini kerana hamba seorang yang menawan. Seandainya Tuan Hamba menyisihkan rambut Tuan Hamba itu, mungkin akan ada dayang-dayang yang mendatangi Tuan Hamba. Adapun lagi molek jika saudari Tanisha seru punggung anjing peliharaanmu jikalau beliau berhenti mendatangi tabib otak ataupun wakil pembela yang telah beliau datangi itu. Tuan Hamba...